I'm my chip house, man. I got this, yeah. You look for dance, dia tak boleh baca. You need to dance today. Understand me? Yes, sir. Yes. This is evident, bro. Come on, I want to see you make something today. So, what's your name? My name is and I want to play very well. La, yesterday, what do you feel when you are doing try for the game? I feel great. Malika, coach back. Dia suruh cakap besar. Ya. Yeah. Tapi dia buat WhatsApp. Bahasa dia potong kepala. Betul, serius bang. Malah cerita. Besar. Tak tahu apa, dia dah kalah. Saya dah kalahkan coach dia. Dia cakap nanti siapa menang belanja. Saya cakap siapa-siapa boleh belanja. Lu berani lu main lah. Lepas tu dia cakap nanti tak main. Belum main, belum tahu cerita. Hello, brother. Kau boleh buat dengan berambis, takkan Melaka ke tak boleh buat apa? Hello, sebelum dia langkah kaki, kau nak masuk dulu. Masuk. Masuk. Ah, dia pijak kau lagi. Hello. Hello. Motivation, maybe? I think if they believe in themselves, they can win. Although Melaka is the defending champion, so Rugby 7, but this is Rugby 10. It's a different game. Okay, thank you. Sini kau tunjuk siapa KMTJ ni sebenarnya. Pantai je. Kita cari try awal. Kita try dulu. Kita tak ada pressure langsung. Kita main cara kita up awal. Up awal, defending betul-betul. Semua disiplin. Jangan fikir penat. Faham tak? Jangan fikir penat. Ini game kita. Percaya ini game kita. Kau tengok tadi Pang menang corner run. Corner run dengan tu dah nak ni lah. Nak menang lah dengan Melaka tu. Tak ada apa lah dia orang tu. Come on guys. Menang lah. Boleh. Dia pandang rendah kat kita. Nigga.
can't lose. Try and take me out my hot damn shoes. See how quick I drop off and get you bitches to blues. They gon' see you on a hot damn news. And I ain't leaving nothing. Nicking me to the crime, not a print, not a hot damn clue. Beating these niggas down is what I came to do. And I ain't playing by a hot damn rule. Shaking you niggas down if you ain't getting the juice. We passing up your block and ooh. My screws are loose. Don't call my hand, cause you gon' make me act a hot damn fool. Dead discussion, you will not win, cause I will not lose. Can't be touched. Setakat belanja, siapa-siapa boleh belanja. Can't be touched, can't be...